Hello Malaysia, terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita-berita terkini dan isu-isu semasa setiap hari. Sebelum kita mulakan, sila pertimbangkan untuk menekan butang subscribe, like, dan share. Aktifkan juga lonceng notification agar Anda tidak ketinggalan dengan video-video terkini daripada channel ini. Salam sejahtera Malaysia. Berita seterusnya dipetik daripada malaysiadeadline.com. Pakatan Harapan minta kerjasama rakyat, gesa kerajaan pertimbang strategi tunda dos kedua. Majlis Presiden Pakatan Harapan meminta kerjasama rakyat Malaysia untuk menggesa agar kerajaan menggunapakai strategi tunda dos kedua untuk melawan isu penambahan kes COVID-19 yang mendadak dengan mengambil kira kekurangan bekalan vaksin. Dalam kenyataan bersama Datuk Seri Anwar Ibrahim, Muhammad Sabu dan lain-lain dan Lim Guan Ing berkata, kes COVID-19 di negara telah mencapai tahap kritikal dengan hampir mencecah 20,000 kes baru dalam jangka masa 3 hari. Keutamaan kami pada saat ini mestilah untuk melindungi bilangan maksimum rakyat dalam jangka masa yang singkat ini. Sekian berita, kita jumpa lagi. Salam sejahtera. Bye-bye.